Jom ikut saya petik daun selam dan tanam. Let's go. Alhamdulillah hari ni ada orang order 9 ikat daun selam. Daun selam ni banyak khasiat tau. Antioksidan, vitamin C, zat besi. Senang je nak petik. Kita petik guna jari je. Macam tu dah dapat satu. Daun selam ni adalah tumbuhan yang suka air. Sebab tu batang dia lembut. Lama dah kita tak bercara, banyak dah rumpai liar yang kita kena buang. Nanti dia kalah. Nak petik pun akan jadi lambat sebab yang banyak rumpai. Kalau yang keluar bunga ni dah tua kena buang. Kalau kita makan pun dia agak liat dan keras sikit. Rasa dia pun agak pahit sikit berbanding yang muda. Apa-apa pun kena utamakan keselamatan. Alhamdulillah cili dah hujung-hujung dah ni. Ini baru satu lorong tau. Kita kena keringkan dulu sebab semalam hujan. Jom sambung balik, kita nak tanam balik selam dekat kawasan yang baru. Kita kena ambil benih. Ini adalah benih selam yang lama. Kalau korang jumpa kedai makan yang ada daun selam, korang bawa balik, korang rendam dalam seminggu, keluar kek. Boleh tanam atas tanah. Yang penting air yang mencukupi. Saya tanam tepi paya ni, kawasan berair. Korang tahu tak ni pokok apa? Ni tadi cocok-cocok dia lah dalam air. Letak je macam tu. Alhamdulillah dah siap. Masa apa sedap daun selam ni? Cuba komen kat bawah. Bye-bye.